Nahum. Nahum bab 1. Pernyataan ilahi tentang Niniwe, kitab penglihatan Nahum, orang Elkosh. Tuhan itu Allah yang cemburu. Tuhan itu pembalas dan penuh dengan kemurkaan. Tuhan membalas perbuatan para penentangnya dan menyimpan kemurkaan terhadap para musuhnya. Tuhan itu panjang sabar dan hebat kuasanya. Tuhan tidak sekali-kali membebaskan orang yang bersalah daripada menerima hukuman. Jalannya dalam angin puting beliung dan badai, dan awan ialah debu kakinya. Dia mencela laut dan mengeringkannya. Segala sungai dijadikannya kering. Basan dan Karmel merana, bunga-bunga Lebanon pun layu. Gunung-gunung menggeletar di hadapannya, dan remuklah bukit-bukit. Bumi terlambung-lambung di hadapannya, dunia dan seluruh penduduknya. Siapakah yang dapat bertahan di hadapan kemurkaannya? Siapakah yang dapat menanggung bahang amarahnya? Murkanya tercurah seperti api, batu-batuan dirobohkan olehnya. Tuhan itu baik, dialah benteng pada masa kesesakan. Dia mengenal mereka yang berlindung padanya. Tetapi dengan banjir yang melanda, dia akan sepenuhnya memusnahkan Niniwe. Dia akan mengejar para musuhnya ke dalam kegelapan. Apa-apa sahaja rancanganmu melawan Tuhan akan sama sekali ditamatkannya. Kesesakan tidak akan timbul dua kali. Tentunya mereka akan dihabiskan sama sekali, bagai minuman para pemabuk, bagai duri-duri yang berbelit-belit dan seperti tunggul jerami kering. Daripadamu, wahai Niniwe, telah muncul orang yang merancang kejahatan terhadap Tuhan, yang memberikan nasihat dursila. Beginilah firman Tuhan. Sekalipun mereka kuat dan amat ramai sekali, mereka akan tercantas dan lenyap. Sekalipun aku telah menderitakan kamu, wahai Yehuda, aku tidak akan menderitakan kamu lagi. Sekarang aku akan mematahkan kuk Asyur dari atasmu dan memutuskan tali-tali pengikatmu. Tuhan membuat ketetapan tentang engkau, wahai Niniwe. Tidak akan ada lagi penerus namamu. Aku akan melenyapkan patung ukiran dan patung tuangan di dalam kuil berhalamu. Aku akan menyediakan kuburmu, kerana engkau ini hina. Lihatlah, di atas gunung-gunung tampak kaki orang yang membawa kabar baik, yang mengkabarkan kedamaian. Rayakanlah hari-hari perayaan kamu, wahai Yehuda, dan bayarlah nazarmu, kerana orang dursila itu tidak akan melalui kamu lagi. Mereka telah dilenyapkan sama sekali. Nahum bab 2. Sudah tiba pihak yang menguncar-ngacirkan menentang kamu. Jagalah kubu, intailah jalan, ikatlah pinggangmu, kerahkan kekuatanmu dengan bersungguh-sungguh. Tuhan akan memulihkan keagungan Yakub seperti keagungan Israel. Kerana para penjara telah menjaranya dan memusnahkan cabang-cabangnya. Perisai para kesatrianya merah. Merah menyala pakaian anggota tenteranya yang gagah perkasa. Berkilat-kilat memancar keluli pada rata-rata pada hari persiapannya. Tombak-tombak sanubar diayunkan. Rata-rata dipacu bergegas-gegas di jalan, berlari ke sana kemari di lapangan. Bercahaya-cahaya seperti obor, larinya seperti kilat. Para perwiranya dikerahkan. Mereka tersandung ketika marah. Mereka bersegera ke tembok kota, dan alat pengepungan telah disiapkan. Pintu-pintu gerbang dekat sungai terbuka. Istana gempar. Permaisuri ditelanjangi, lalu dia dibawa pergi. Para dayangnya meratap dan mengerang dengan suara seperti burung merpati, sambil memukuli dada sendiri. Niniwe seperti kolam air sejak zaman dahulu. Tetapi semuanya itu mengalir lenyap. Orang berteriak, "Bertahan! Bertahan!" Tetapi tidak ada yang berpaling. Rampaslah perak, rampaslah emas. Tidak ada habisnya khazanah itu, kelimpahan segala barang yang indah-indah. Kosong, lengang, dan tandus. Hati tawar, lutut berhantukan, nyeri sekujur pinggang, dan muka semua orang berubah menjadi pucat. Di manakah sarang singa, tempat singa muda mencari makanan, tempat singa jantan
dan singa betina berjalan dengan anak singa tanpa ada yang mengusik. Singa mencabik secukupnya bagi anak-anaknya dan mencekik mangsa bagi betina-betinanya. Singa memenuhi guanya dengan mangsa dan sarangnya dengan daging yang dikoyak-koyak. Sesungguhnya aku akan menjadi lawanmu. Demikianlah firman Tuhan alam semesta. Aku akan membakar rata-rata kamu sehingga menjadi asap, dan pedang akan melahap singa-singa mudamu. Aku akan melenyapkan mangsamu daripada muka bumi, dan suara para utusanmu tidak akan kedengaran lagi. Nahum bab 3. Malangnya kota pertumpahan darah yang syarat dengan pembohongan dan penjarahan, terkaman juga tidak berkesudahan. Ada bunyi cemeti dan bunyi gemuruh roda. Kuda melompat, rata-rata yang melonjak. Kemarahan pasukan berkuda, pedang menyala-nyala, dan tombak berkilat-kilat. Banyak yang terbunuh, dan bangkai bertimbun-timbun. Mayat terus tidak terputus-putus. Tersandung orang pada mayat-mayat itu. Semua itu karena teramat banyaknya kemungkaran si perempuan pelacur, yang cantik, lemah gemalai, dan berdaya tarikan maut, yang menjual bangsa-bangsa dengan kemungkarannya dan pelbagai kaum dengan perdayaannya. Sesungguhnya aku akan menjadi lawanmu. Demikianlah firman Tuhan alam semesta. Aku akan menyingkapkan hujung kainmu sampai ke mukamu. Aku akan memperlihatkan ketelanjangan kamu kepada bangsa-bangsa dan aibmu kepada kerajaan-kerajaan. Aku akan melemparkan segala kotoran dan yang cabul kepadamu. Aku akan menghina engkau dan membuat kamu menjadi bahan tontonan. Semua yang memandang engkau akan lari meninggalkan kamu sambil berkata, Niniwe sudah rosak, siapa akan meratapinya? Dari manakah harus kucari para penghibur buatmu? Adakah engkau lebih baik daripada Tebe, kota di pesisir sungai Nil, yang dikelilingi air? Bentengnya ialah laut, temboknya ialah air. Kush dan Mesir ialah kekuatannya tanpa terbatas. Put dan Libya para pembantunya. Tetapi dia sendiri dibuang negeri, ke tempat penawanan. Bayi-bayinya pun dihempaskan di hujung segala jalan. Orang mencabut undi atas para orangnya yang mulia. Semua pembesarnya diikat dengan rantai. Engkau pun akan menjadi mabuk. Engkau akan bersembunyi. Engkau pun akan mencari tempat berlindung daripada musuh. Segala kubumu seperti pokok ara dengan buah-buah hasil pertamanya. Jika digoncang, maka jatuhlah buahnya ke dalam mulut si pemakannya. Lihat, pasukanmu seperti perempuan sahaja di tengah-tengahmu. Pintu-pintu gerbang negerimu terbuka lebar untuk para musuhmu. Palang-palang pintumu dimakan api. Timbalah air untuk menghadapi masa pengepungan. Kukuhkanlah kubu-kubumu. Pijaklah tanah liat. Injak-injaklah lumpur. Peganglah cetakan batu bata. Di sana, api akan melahap kamu. Pedang akan melenyapkan kamu dan memakan engkau seperti belalang pelahap. Gandakan bilangan kamu seperti belalang pelahap. Ramaikan bilangan kamu seperti belalang besar. Engkau memperbanyak pedagangmu melebihi bintang-bintang di langit. Belalang pelahap telah menyerbu lalu terbang. Para bangsawan kamu seperti belalang besar. Para pegawai kamu seperti kawanan belalang yang hinggap di pagar pada hari dingin. Ketika matahari terbit, mereka lari menghilang. Tidak diketahui lagi di mana tempatnya. Para gembalamu ketiduran, wahai Raja Asyur. Para pemukamu tertidur. Pasukanmu berserakan di gunung-gunung tanpa ada yang mengumpulkan mereka. Tidak ada kesembuhan bagi lukamu. Cederamu berat. Semua orang yang mendengar kabar tentang kamu bertepuk tangan kerana engkau. Sebab siapakah yang tidak dilanda oleh kejahatanmu yang terus-menerus itu?